Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Berita semasa bersama saya, Atira Aminuddin. Sempena bajet 2024 Negeri Melaka yang akan dibentang Isnin ini, Timbalan Esko Kesihatan Negeri Siti Faiza Abdul Aziz berharap fokus dapat diberi kepada pembangunan infrastruktur dan penambahan peralatan perubatan. Menurut beliau, pembangunan infrastruktur perlu dititik beratkan terutama bagi klinik-klinik daif di kawasan luar bandar. Bajet kali ini lebih luas pada kesihatan lah. Lebih luas pada kesihatan sebab kalau kita tengok klinik-klinik desa, memang kebanyakan tempat dah tak ada. Dah tak ada. Jadi klinik-klinik kesihatan yang ada di Dun kebanyakannya kita boleh kategorikan begitu. Dan saya untuk Dun saya ada juga mohon untuk klinik kesihatan baru. Saya dengar ada sinar, alhamdulillah. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas program Apa Khabar YB di Konti Melaka FM Jalan Taming Sari. Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM Kedah memberi jaminan bekalan ikan untuk pasaran negeri itu mencukupi sepanjang tempoh monsun timur laut. Pengarahnya Muhammad Fauzi Ghazali berkata ketika ini terdapat sebanyak 695 metrik tan stok bekalan ikan sejuk buku dan ia boleh dibekalkan pada bila-bila masa. Menurut beliau, selain Kedah, stok bekalan ikan tersebut juga boleh dihantar ke negeri-negeri sekitar zon utara sekiranya berlaku kekurangan bekalan di negeri berkenaan. Beliau turut menasihatkan nelayan agar sentiasa mengutamakan aspek keselamatan ketika menangkap ikan di laut. Seorang pengarah syarikat mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Kuantan atas 14 tuduhan mengemukakan tuntutan palsu berjumlah RM152,200. Tertuduh M. Setia Kumar, 38 tahun, didakwa melakukan kesalahan itu untuk insentif program insentif pengambilan pekerja daripada Perkeso. Kesemua perbuatan itu didakwa dilakukan di Wisma Perkeso, Jalan Mat Kilau, Kuantan antara 27 Mei dan 24 Jun 2021. Pendakwaan dibuat di bawah Seksyen 18 Akta SPRM 2009 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 24-2 Akta yang sama. Tertuduh dibenai ikat jami sebanyak RM55,000 dengan seorang penjamin serta perlu melapor diri ke pejabat SPRM Temerloh setiap bulan dan pasport diserah ke mahkamah sehingga kes selesai. Kes disebut semula 22 Disember depan sebagai tarikh serahan dokumen. Seorang guru muzik dihadapkan ke Mahkamah Session Ipoh atas dua tuduhan melakukan amang seksual terhadap murid perempuan tahun 4 pada Jun dan Julai lepas. Bagaimanapun, tertuduh Muhammad Nazmi Muhammad Nazri, 39 tahun, mengaku tidak bersalah sejurus pertuduhan dikemukakan terhadapnya di hadapan Hakim Ainul Syahrin Muhammad. Bagi pertuduhan pertama, tertuduh didakwa telah melakukan perbuatan itu dengan menyentuh kemaluan mangsa bagi maksud seksual. Manakala bagi pertuduhan kedua, tertuduh didakwa meletakkan kemaluan di punggung mangsa bagi maksud seksual. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 14-A Akta Kesalahan-Kesalahan Seksual terhadap Kanak-Kanak 2017. Mahkamah membenarkan tertuduh dijamin sebanyak RM5,000 dengan seorang penjamin. Sebutan semula kes pada 20 Disember depan. Kes berkaitan penyalahgunaan ketum di Arau Perlis menurun drastik berikutan penguatkuasaan dijalankan ibu pejabat polis IPD Arau sejak tahun 2021. Menurut Ketua Polis Daerah Arau, Superintendent Ahmad Mohsin Mat Rodi, fokus membanteras mereka yang memproses bahan berkenaan mempengaruhi kepada pengurangan kes berkenaan. Beliau berkata demikian pada sidang media sebelum menjalankan pelupusan bahan kes berkaitan ketum. Pelupusan membabitkan 304 kertas siasatan yang telah selesai sejak tahun 2011 hingga 2022 melibatkan 2.4 tan daun ketum dan 1,100 liter cecair ketum dengan anggaran nilai RM35,000. Berita semasa berakhir di sini. Dari sungai ke segara, Palestin pasti merdeka. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan.